Assalamualaikum semua, bersama Datin Corny di Jemput Has di sini. Welcome to Kochi TV. Hari ini Datin Corny nak gosip-gosip sikit pasal selepas undur dari kumpulan dolar, ini dia penampilan Sasha sekarang, makin sopan. Siapa yang tidak mengenali dengan ahli kumpulan wanita Malaysia yang sedang meningkat naik, iaitu dolar. Kumpulan ini ditubuhkan pada tahun 2019 serta terdiri daripada 4 orang ahli kumpulan, iaitu Sabronzo, Tebi, Angel dan Sasha. Dola telah mengikat kontrak bersama Universal Music Malaysia serta mereka mula dikenali ramai apabila single pertama Dola Make You Wanna mendapat perhatian yang meluas dari rakyat Malaysia. Dola semakin dikenali ramai dan peminatnya kini kian bertambah. Bukan sahaja di Malaysia, malah di Indonesia, Singapura, Brunei, bahkan di United Kingdom serta China. Namun baru-baru ini, Dola mengeluarkan kenyataan rasmi apabila mereka akan bergerak seramai 3 orang di dalam kumpulan tersebut setelah ketiadaan Sasha. Baru-baru ini, tularan satu video yang dimuat naik di laman media sosial TikTok milik Nur Shalina yang meraih perhatian ramai. Video berkenaan kini meraih jumlah tontonan sebanyak 313,000, tanda suka sebanyak 8,981 dan sebanyak 42 komen. Di dalam video berkenaan memaparkan rakaman video IG story milik ibu kepada Sasha yang menunjukkan keadaan terkini Sasha yang tampil bertudung di hari raya pertama. Rata-rata netizen teruja melihat keadaan terkini Sasha yang tampil sopan selepas keluar dari kumpulan dolar. Mereka juga membuat spekulasi bahawa Sasha akan kembali di dalam kumpulan dolar selepas tamat pengajiannya. Apa-apapun, sama-sama kita doakan yang terbaik buat Sasha agar sentiasa tenang dan bahagia dengan keputusan yang dipilihnya itu. Okey, dah habis tengok semua. Cik Ia nak pesan sikit boleh tak? Berita yang kita dengar bersama ni tidak tahu kesahihannya. Jadi perlu berhati-hati sebab Cik Ia pun petik dari media hiburan tempatan. Lebih baik Cik Ia tutup komen demi kita tak bawa fitnah dan berlebihan dalam cerita dunia hiburan ini.